Hari ini, 3 hari bulan April 2025. Ulus, ulasan ini adalah secara khususnya menyentuh beberapa persoalan yang telah ditampilkan kepada saya dari sudut persoalan perundangan berhubung dengan malapetaka yang telah menimpa uh, di dalam kebakaran di saluran pipe gas di kawasan Putra Heights pada awal pagi hari raya kedua iaitu 1 hari bulan April 2025. Pertama sekali di tahap ini ianya adalah masih terlampau awal untuk membuat apa-apa rumusan berhubung dengan apakah dia perkara yang perlu dilakukan ataupun apakah dia punca kejadian tersebut sehinggalah kita menerima satu laporan awalan dan kemudiannya dituruti dengan laporan lengkap berkaitan kejadian itu daripada pihak berkuasa dan saya percaya kita telah dimaklumkan pada hari ini oleh pihak kerajaan bahawa pihak berkuasa polis akan mengeluarkan laporan awal pada hari esok, hari Jumaat 4 hari bulan April berhubung dengan punca dan sebab kejadian sama ada ia melibatkan sebab-sebab kecuaian teknikal mahupun kesalahan jenayah dan selepas daripada laporan awalan ini didedahkan saya juga harap laporan ini didedahkan kepada orang ramai dan tidak dilindungi oleh mana-mana perintah untuk dirahsiakan supaya pihak-pihak yang tertanggungjawab atau pihak-pihak yang terkesan daripada apa yang berlaku yang mana telah pun cedera dan hilang tempat penginapan maupun kerosakan kepada kediaman dan kehilangan serta kerosakan kepada kenderaan-kenderaan dan harta-harta lain boleh kemudiannya mengambil nasihat undang-undang yang lengkap bagi tujuan melindungi hak yang dibenarkan di segi perundangan. Itu yang pertama. Yang keduanya, ada juga persoalan ditanya dari sudut insurans itu adalah tertakluk kepada pertamanya ada atau tidak mana-mana rakyat yang terkesan di situ telah mengambil polisi insurans sama ada polisi insurans kebakaran harta maupun polisi insurans am jika ada maka terma-terma insurans itu perlu dikaji dan dilihat sebelum boleh mana-mana pihak sama ada ejen insurans mahupun peguam memberi pandangan sama ada polisi insurans itu menanggung bentuk kerosakan dan akibat daripada letupan tersebut. Walau bagaimanapun, hak insurans adalah hak peribadi, tidak bermaksud kalau kita tidak ada insurans, kita tidak boleh mengambil tindakan undang-undang ke atas pihak yang bertanggungjawab. Tetapi mengambil tindakan undang-undang perlu mengenal pasti dengan lengkap siapakah yang sebenarnya bertanggungjawab kerana mahkamah di dalam kes-kes sivil -kes cuma berhak memberi gantung rugi ataupun tanggung rugi kepada mangsa daripada pihak yang bertanggungjawab. Sebab itu, di tahap ini, janganlah kita masuk dalam arena menuding jari ataupun menyalahkan siapa-siapa. Ini adalah satu malapetaka dan malapetaka perlu dikendalikan seperti mana-mana malapetaka lain tanpa membawa isu emosi ataupun yang lebih buruk lagi sifat emosi politik. Yang ketiganya dari sudut perundangan jenayah. Sekiranya ada mana-mana pihak yang telah melakukan apa-apa bentuk kegiatan di kawasan yang telah dilarang dan tidak memperoleh kebenaran yang telus daripada pihak berkenaan ataupun pihak yang memberi kebenaran tidak memberi kebenaran dengan cara yang betul dan lengkap maka itulah dia peruntukan-peruntukan atau keadaan-keadaan yang boleh memungkinkan tindakan kesalahan jenayah diambil terhadap pihak-pihak khusus berkenaan. Itu pun adalah terlampau awal untuk kita menuding jari kepada sesiapa sehinggalah pihak berkuasa mengeluarkan laporan siasatan awal dan dituruti dengan laporan siasatan lengkap. Yang keempatnya, malapetaka ini bukan sahaja meliputi kehilangan apa nama ni nyawa jika ada yang saya percaya sehingga kini alhamdulillah tidak ada laporan berkenaan tapi kehilangan atau kecederaan yang dialami oleh sesiapa ia juga bukan meliputi cuma kehilangan harta benda tapi suatu laporan persekitaran awam atau environmental impact report yang juga perlu dan akan disediakan pihak berkuasa akan mampu memberikan maklumat lebih lanjut apakah ada apa-apa kesan lanjutan yang mungkin bukan dialami sekarang tapi untuk berbulan atau bertahun lanjut daripada kesan toksikologi jika ada akibat daripada letupan itu di kawasan persekitaran itu itu pun adalah antara perkara yang boleh jika dapat dibuktikan dengan lengkap menjadi asas tuntutan pihak-pihak yang terkesan daripada perkara ini. Cuma di masa ini juga saya berharaplah kita sebagai rakyat Malaysia yang bertanggungjawab akan pertama sekali bersyukur kerana perkara ini tidak tidak berlanjut kepada satu malapetaka yang lebih buruk dan yang kedua kita akan terimalah ini sebagai satu ujian dan satu Harapan supaya perkara seperti ini tidak diulangi lagi oleh mana-mana pihak yang terlibat. Kepada mangsa-mangsa rakyat Malaysia dan yang lain yang terlibat dalam perkara ini, kita sama-sama cuba hulurkan simpati dan bantuan setakat mana kita mampu dan majikan-majikan kepada pekerja-pekerja yang terlibat dan terkesan daripada kemalangan ini boleh turut simpati memberi ehsan ...untuk melanjutkan tempoh... ...kepulangan mereka kepada kerja... ...sehinggalah perkara dan musibah ini... ...dapat diredalkan... ...kepada para pekerja dan keluarga mereka. Kepada pihak Petronas... ...kepada pihak kontraktor-kontraktor... ...yang dikatakan melakukan kegiatan di situ... ...saya berharap... ...mereka sama-sama bekerjasama... ...untuk memberi maklumat lengkap... ...telus dan berfakta kepada pihak berkuasa yang menyiasat supaya kita dapat ke akar umbi menyelesaikan perkara ini dan mempelajari daripadanya. Juga sekiranya ada apa proses dan prosedur yang perlu diperbaiki, mana-mana arahan, mana-mana regulasi yang perlu diperkemaskan, ianya juga boleh diambil oleh pihak-pihak berkuasa berkenaan. Sehingga itu, saya percaya kita janganlah terburu-buru nak mengatakan ambil tindakan undang-undang tanpa kita mengenal pasti dengan lengkap asal usul kejadian, punca kejadian dan pihak-pihak yang sebenarnya terlibat. Apabila itu dikenal pasti, sememangnya undang-undang memerlukan mereka yang bertanggungjawab menjawab di medan mahkamah.